Dan inilah yang disebut oleh O'Connor. O'Connor mencari kebahagiaan tetapi dia buntu. Setiap dia cari kebahagiaan, dia berakhir dengan penderitaan. Dan Allah tunjukkan Islam sebagai jalan terakhir. Islam is the truth. Dia tenang, 5 tahun, akhir hidupnya dalam ketenangan. Islam berkembang, tidak dapat disekat lagi. Di tengah-tengah negara yang anti agama ini, Islam telah berkembang. Dan cukup menarik, O'Connor mengatakan, saya sangka orang Islam ini orang yang jahat sebagaimana digambarkan, tetapi sebenarnya tidak. Sebenarnya kita tidak kenal Islam yang sebenarnya. Yang kita kenal Islam daripada media barat yang memang tugas mereka untuk distortion tentang Islam yang benar. Dan inilah kisah yang saya ingin sama-sama berkongsi malam ini. Bukan kepada individu ini tetapi kepada masyarakat Eropah itu. Bagaimanakah mereka mencari maksud hidup. Inilah penyanyi yang saya maksudkan. Sinéad O'Connor, sangat terkenal. Dialah penyanyi antarabangsa. Dia meninggal dunia pada 27 Julai lepas. 2 bulan lepas. Dan apa yang menariknya lah, kehidupannya menggambarkan tipikal seorang Eropah mencari kebahagiaan. Kebahagiaan dicari tidak temui sepanjang hayatnya, kecuali pada akhir, tahun-tahun terakhir. Dan Islam ialah agama terakhir yang dia kaji. Dia mengkaji seluruh agama dan dia pernah menjadi padri Kristian, Katolik. Kemudian masuk Hindu. Kemudian menyembah syaitan. Dan akhir sekali dia termenung dan tidak ada kebahagiaan di hidupannya. Namanya terkenal di seluruh dunia. Dan apabila ditanya apakah kebahagiaan? Apakah terkenal itu sebagai kebahagiaan? Dia kata itulah kecelakaan ke hidup saya. Terkenal itu kecelakaan. Kecantikan itu kecelakaan. Dan dia kata itulah sebagai satu malapetaka bagi siapa yang wajahnya cantik. Ketika mudanya, ketika tuanya, dia menderita. Lebih menderita daripada mereka yang tidak wajah cantik. Mereka yang terkenal akan menderita ketika akhir hayatnya, apabila dia tidak dikenang lagi. Itulah kata-kata untuk kita ambil kenangan, ambil iktibar daripada tokoh yang besar ini. Dia mencari kebahagiaan. Di manakah kebahagiaan yang mereka cari? Dia mencari dalam arak, dalam perjudian, dalam LGBT, kebebasan, menyembah syaitan. Seluruh apa yang dilakukan oleh manusia Eropah, dia lakukan. Tetapi dia tidak temui sebarang kebahagiaan. Dan dia terlibat dengan LGBT. Inilah standard apa yang dilakukan oleh Barat. Dia hidup sebagai seorang yang menyembah syaitan. Pang dan sebagainya disebut dengan berbagai nama sekarang. Dia mencukur rambutnya. Dan dia terlibat dengan seks bebas. Dia mencari kebahagiaan tetapi derita yang dia perolehi. Ini sebagai contoh bagaimanakah sekiranya Allah tidak berikan cahaya hidayah, maka dia akan hidup dalam kegelapan. Dan inilah mewakili unit di Eropah yang sekarang sedang mencari identiti mereka sendiri. Kita lihat, dalam muzik dia adalah sangat terkenal dan dia telah namanya digandakan dengan kegiatan LGBT, lesbian, dan dia tidak segan untuk memaparkan wajahnya dalam majalah yang pornografi ini. Dia sangka itulah kebahagiaan, tetapi dia salah. Semakin lama dia terlibat, dia semakin menderita. Ini 3 wajah. Ketika dia mencari kebenaran, tetapi dia penuh dengan minuman memabukkan, hidup bebas, dan dia rasakan tidak bahagia. Dia masuk agamanya sendiri. Agamanya adalah agama Katolik. Dia masuk agamanya sendiri. Tetapi dia tidak bahagia. Dia masuk Hindu, dia tidak bahagia. Dia menjadi penyembah syaitan, dia tidak bahagia. Allah berikan di akhir hayatnya, dia diberikan Islam dan dia merasakan itulah kebahagiaan yang dicari selama ini. Dia telah meninggal dunia dan kematiannya ditangisi oleh umat Islam seluruh dunia dan bukan Islam. Bukan Islam menangisinya, Islam juga menangisinya.
Sebab dia satu contoh manusia yang hilang diri, tetapi menemui dirinya pada akhir hayat. Alhamdulillah. Dan dia kata apabila dia mengkaji seluruh agama, dia terlibat dalam agama, akhir sekali dia membaca Quran. Bila dia baca Quran, dia tidak boleh berhenti lagi. Dan dia realize bahawa dia adalah Muslim. Bahawa setiap bayi dilahirkan Muslim, kecuali ibu bapa lah yang menjadikan mereka Yahudi ataupun Nasrani. Dilahirkan setiap kanak-kanak di atas fitrah dan dia mengalir mata. Dalam konteks ini, dia teringat hadis Rasulullah yang berbunyi, yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Kul maulud yuladu ala fitrah. Setiap anak yang dilahirkan di atas fitrah. Bawahu yuhadidanihunahu, yang ibu bapa lah yang menjadikan dia Yahudi, atau yusanirahu, ataupun yang menjadikan mereka Nasrani, ataupun menjadikan Majusi. Setiap anak dilahirkan sebagai fitrah. Fitrah yang kembali pada Allah. Hanif, mengakui Allah sebagai Tuhan ketika dalam alam arwah. Tetapi disesatkan oleh media massa, disebabkan oleh masyarakat, ibu bapa dan seluruh komuniti. Dan dia telah memeluk Islam pada tahun 2018. Di antara sebab dia Islam yang kita lihat daripada luar, sedangkan Allah memberikan hidayah ketika itu, dia melihat bagaimanakah orang Palestin ditindas oleh orang kaya, orang kuat. Yahudi menindas golongan yang miskin. Bagaimanakah orang Palestin pertahankan diri mereka? Dan satu-satu negara Eropah yang menyokong Palestin ialah Ireland. Dan dia adalah Raya Ireland, Irish. Dia mengatakan bahawa dunia tidak adil. Bumi asal Palestin dijajah oleh Yahudi. Dan orang Palestin dipersalahkan. Dan dari sinilah di antara bibit-bibit untuk mengenal kebenaran baru saja pada tahun 2018. Dan akhirnya dia memeluk Islam selepas Allah berikan hidayah. Dan apabila dia memeluk Islam, dia dikecam oleh seluruh pembina di dunia. Tetapi semakin hari, kekuatannya semakin bertambah. Dan dia ada peranan yang besar di Ireland dan di England, UK, dalam menyampaikan mesej Islam kepada mereka yang sama seperti mereka, seperti asal kehidupan dia. Dia membawa mesej Islam secara sebagaimana yang dia lalui. Dan dia adalah pendakwah pada akhir hayatnya. Itulah sejarah yang ingin saya berkongsi. Palestin ialah negara yang sedang dizalimi. Negara ini asalnya negara umat Islam. Semakin hari semakin kecil. Dan akhirnya yang tinggal ialah West Bank dan Gaza semata-mata. Yang lain telah dikuasai oleh Yahudi. Dan ini antara sebab dia simpati pada Islam. Kita cuba refleks sejarahnya lebih awal. Kenapakah Ireland bersimpati dengan Palestin? Sebab Ireland ialah sebahagian negara yang dijajah oleh British, oleh UK. Mereka tidak pernah bersetuju dengan dasar UK. Mereka dijajah oleh UK sebagaimana Palestin dijajah oleh Yahudi. Maka mereka menerima nasib yang sama. Kita, orang Melayu pergi ke England, kita tidak dapat lihat nasib mereka, nasib orang Ireland. Ireland dizalimi oleh UK begitu lama. Sampai sekarang. Dan di atas sebab mereka menerima nasib yang sama daripada orang yang kuat, maka mencetuskan simpati orang Ireland kepada Palestin. Dan negara Eropah satu-satunya negara yang menyokong Palestin ialah Ireland. Ialah negara tokoh yang sedang kita bincang ini, iaitu Sinead O'Connor. Dia mengatakan bahawa Islam ialah agama yang terakhir yang dia kaji. Sebab bagi dia, Islam adalah agama yang sesat. Agama yang dianuti oleh orang yang lemah. Itulah gambaran dia. Dan itulah gambaran seluruh orang Eropah. Gambaran yang dibawa oleh O'Connor ini ialah gambaran dipegang oleh seluruh Eropah. Islam ialah agama yang tidak sesuai untuk zaman ini. Dan apabila dia meluk Islam, dia merasakan bahawa jiwanya lah sangat sesuai dengan Islam. Bahkan apabila dia masuk Islam, dia kata saya tidak meluk Islam, tetapi saya revert Islam. Saya kembali pada Islam. Saya dilahirkan Islam.
Dan saya sesat dalam jalanan. Sekarang saya kembali kepada nature yang asal, fitrah yang asal. Dan dia menjadikan falsafah inilah untuk dia kongsi dengan sahabat-sahabatnya di seluruh Eropah. Dia tukar namanya menjadi Syahada David. Saya tak pasti apakah nama David ini keluarga suaminya atau tidak, wallahualam. Tetapi ketika hari dia mengeluarkan statement ini, seluruh dunia terperanjat. Bagaimanakah orang terkenal, orang yang kaya raya ini, orang yang disanjung di seluruh dunia, memilih agama yang paling mundur mengikut pandang mereka. Dan dia mengatakan this to announce that I'm proud to have become a Muslim. Dan dengan kata-kata ini, dan dia mengatakan, dia juga menukar namanya, saya mulai hari ini, saya ingin kenal diri saya sebagai syahada. Dan saya akan berjuang untuk Islam. Dan dia mengatakan, selama ini kita tersesat. Kita sangka Islam yang sesat. Rupa-rupanya kita yang sesat. Kitab yang kita pakai itu telah obsolete. Yang Islam, kitab Al-Quran itulah segala-galanya. Kalau kita kaji dengan ikhlas kita akan kembali pada Islam. Itu kata-kata seorang yang Allah berikan hidayah. Namanya Syahada David. Dan dia masih dikenal sebagai Senior O'Connor sampai hari ini. Dan dia mengatakan bahawa semakin banyak dia mengkaji Al-Quran, dia cuba memahami Al-Quran. Dan inilah mesej yang diturunkan oleh Nabi-Nabi, para anbiya terdahulu. Khususnya para anbiya yang diturunkan pada orang Israel. Yang diturunkan pada Nabi Musa, Moses, David, Jesus, Nabi SAW. Semuanya daripada sumber yang sama. Al-Quran mengatasi segala kitab-kitab, sebab Al-Quran adalah kitab yang terakhir daripada Tuhan yang sama. Dan itulah kesimpulan yang dapat diperolehi oleh seorang yang baru masuk Islam ini. Dan dia sangat tertarik dengan ayat Al-Quran. Dia menyatakan, saya sangat tertarik dengan ayat Al-Quran dalam Al-Quran. Antaranya ayat ini disebut, saya jelas, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil nahar la yatil ulil albab. Dan sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi serta pertukaran siang dan malam terdapat tanda-tanda bagi mereka yang bersifat ulul albab. Siapakah ulul albab? Allazi nazkurullaha qiyaman wa qu'udan. Yaitu mereka yang berzikir pada Allah ketika mereka berdiri, ketika mereka duduk. Wa ala junubihim, dan ketika mereka berbaring. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati. Dan seraya mereka berfikir tentang ciptaan langit dan bumi. Dan akhirnya mereka berdoa, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Wahai Tuhan kami, tidaklah Dikau ciptakan ini sia-sia dan maksud ciri Kau ya Allah. Jadikanlah jauhlah kami daripada azab neraka. Dan ayat inilah mencucuk jiwa dia. Bila sampai ke ayat ini, seolah-olah mencucuk jiwa dia kata. Saya tercucuk dengan ayat ini. Tuan-tuan, mari kita ambil tiba. Kita baca ayat ini setiap masa. Apakah kita juga tercucuk sebagaimana Allah cucukkan ayat ini ke dalam hati seorang yang baru saja menerima hidayah selepas membaca ayat ini. Dan inilah kekuatan Barat. Mereka mengkaji dan dengan ilmu mereka mengkaji dan akhirnya mereka yakin bahawa kebenaran bersama Islam. Dan dia mengkajikan tentang alam semesta yang terbentang luas. Tidak mungkin sebagaimana etis Barat mengatakan ini terjadi by chance secara kebetulan. Tidak ada dapat menciptakan yang ada. Nothing cannot create something. Definitely nothing cannot create something. And something's being created by something else. Dan pegangan dia mengatakan bahawa tidak mungkin yang tidak wujud mencipta yang wujud. Yang wujud mesti dicipta oleh yang wujud. Alam semesta yang cantik indah ini tentulah ada sistem, ada pencipta yang maha agung. Perjalanan bulan siang dan malam, matahari, bulan dan bintang berjalan dengan tertib. Tentu ada satu sistem yang mengawalnya dan itulah pencipta kepada alam seluruhnya. Dia kenali Tuhan melalui perhujahan yang ditimbulkan oleh ayat ini. Yang inilah disebut sebagai ulul albab. Mereka yang sentiasa berfikir tentang langit dan bumi. Bagaimana Allah ciptakan langit dan bumi? Perselisihan siang dan malam. Dan itulah tanda-tanda mereka yang bersifat ulul albab. Dan inilah yang kita nak bina pada pelajar kita. Pelajar yang bersifat ulul albab.
Tetapi kita lihat orang pakai Islam lebih awal dapat daripada kita. Tuan-tuan semati, akhirnya dia bertemu dengan Presiden Islam di Ireland, namanya Syekh Umar Al-Qadri. Dan dia mengucap syahadah depan ulama ini. Dan hari kematiannya, dia disempurnakan oleh tokoh yang sama. Dia baru sampai ke pejabat ini dalam masa tak sampai 5 tahun, dan dia meninggal dunia selepas hanya 5 tahun. Atau tak sampai 5 tahun selepas dialah seorang Muslim. Dan cukup menyentuh hati perasaan umat Islam di Ireland, bukan saja di Ireland, di seluruh dunia. Tetapi di Malaysia, barangkali kita tidak bincang perkara ini. Dan saya ambil peluang ini untuk membincang bukan kerana tokoh ini, tetapi kerana sifat yang ada pada tokoh ini mewakili sebahagian besar daripada penduduk Eropah yang sedang mencari maksud diri mereka sendiri. Mari kita lihat. Kita lihat pemuda-pemuda kita menyanyi Nothing Compares to You. Ini lagu top dia. Dinyanyikan seluruh dunia. Orang Amerika jadikan lagu ini lagu top. Lagu I Do Not Want What I Haven't Got. Lagu ini bagi muda-muda, lagu top satu masa dulu. Dan dia sangat popular, tetapi itu kebahagiaan sementara yang ilusi. Saturday Night Live juga sebagai lagu yang sangat-sangat hebat, tetapi tidak memberikan kebahagiaan pada dirinya. Akhirnya dia temui kebenaran di dalam agama yang hanif, Islam. Dia hidup sebagai orang Barat. Minum ialah sebahagian budaya orang Arab, orang Barat. Kalau kita berjalan di Barat waktu malam, kita akan bertemu dengan orang yang mabuk. Masa saya belajar di sana, satu malam saya balik lewat, saya bertemu profesor saya yang tidur di jalan. Profesor saya yang mengajar tadi, ketika petang tadi mengajar, sekarang tidur tepi jalan sebab mabuk. Mabuk ialah budaya Barat. Dan tidak terkecuali O'Connor. Dan Drink Before the War, itulah lagunya yang terkenal. Minuman memabukkan ialah kebahagiaan. Tetapi dia sedar akhirnya inilah bukan kebahagiaan tetapi penderitaan. Dan kita lihat, dia menyatakan perasaannya apabila dia gagal mencari kebahagiaan. Dia jadikan nyanyiannya, lagunya untuk menyampaikan perasaan seorang Eropah. Seorang muda yang tidak faham dengan dunia tujuan dia diciptakan. Dia memberontak dengan lagunya. Lagu ini, lagu yang menggambarkan jiwa mereka yang kosong. Dan inilah yang dilakukan oleh orang lain juga. Membawa lagu yang kosong maksudnya. Tetapi, dia cuba, ada beberapa peristiwa yang mengubah dirinya. Dia kata, mula-mula sekali, dia terfikir apakah agama ini? Agama Katolik yang dia anuti sejak daripada kecil lagi. Walaupun namanya dah daripada agama ini, tetapi dia tidak pernah mendalaminya. Dia cuba masuk mendalaminya. Dia ingin meninggalkan nyanyiannya dan ingin masuk gereja. Benar, akhirnya dia menjadi padri. Dia menjadi orang gereja. Tapi apabila masuk gereja, dia melihat bukan kebahagiaan dia cari. Dia temui ialah penderitaan. Cukup sensitif untuk kita sebut apa yang dia sebut. Kita bimbang, kita disebut sebagai, mengatakan ini sebagai sensitif pada agama lain. Tetapi untuk diri dia, dia mengatakan agama dia cari ini bukan agama yang boleh mentetapkan diri dia. Sebab di gereja lah berlaku skandal-skandal yang tidak dapat diketahui oleh orang lain. Dan dia menemui skandal yang berbagai dalam gereja. Akhirnya dia keluar daripada gereja. Dia koyak gambar Pope-nya sendiri ataupun Paus-nya sendiri. Sebab tidak puas hati dengan apa yang berlaku dalam gereja. Dan apa yang berlaku ialah skandal seks berlaku dalam gereja. Ini bukan saya kata, dia yang kata. O'Connor menyebut antara dia lari daripada gereja sebab seks berlaku dalam gereja. Padri lelaki dan wanita tidak kahwin. Mereka hidup dalam satu tempat. Perempuan-perempuan muda ini tidak boleh kahwin. Mereka akan berkahwin dengan Yesus di akhirat nanti. Lelaki juga tidak akan berkahwin. Dan rupa-rupanya mereka melakukan skandal seks dalam gereja. Ini disebut oleh O'Connor. Dan inilah yang menyebabkan dia memberontak
Kalau ini bukan kebenaran, dia kata. Kalau ini dilakukan oleh otoriti tertinggi dalam agama ini, tidak mungkin yang bawah dapat mengikuti yang baik. Dan dia mengatakan, setiap otoriti ditangkap kerana melakukan perkara ini. Jadi tangkap ini sebahagian kecil. Sedangkan yang berlakulah lebih banyak daripada apa yang ditangkap. Anak-anak yang ditanam di sekitar gereja, anak-anak haram yang dilahirkan, ditanam di sekitar gereja, menyebabkan dia memberontak. Dia koyak gambar ketua agamanya sendiri. Dan tuan-tuan, maka skandal ini bukan berlaku di satu tempat. Seluruh dunia. Disembunyikan selama ini. Sekarang apabila dia masuk gereja, dia mengetahui perkara ini. Dan dia keluar daripada gereja, dia jiwanya kosong kembali. Sekarang dia mencari sesuatu untuk mengisi jiwanya. Dia masuk Hindu. Ini adalah satu perjalanan orang yang Eropah. Dia menggambarkan satu unit. Dia bersama dengan Hindu. Pada mulanya ada kecenderungan untuk dia kena Islam lebih awal. Tetapi Islam tidak boleh makan khinzir, tidak boleh minum arak, tidak boleh melakukan perzinaan, dia tolak Islam. Hindu lebih selesa bagi dia. Dia hidup secara padri Hindu ataupun samim Hindu. Berapa lama tidak pasti, tetapi dia tidak tenang dengan agama ini. Dia keluar kembali menjadi penyembah syaitan. Tuan-tuan, penyembah syaitan ini dengan nama berbagai-bagai, tuan-tuan. Dengan black metalnya, dengan berbagai-bagai nama yang dipengaruhi oleh Eropah, Amerika, dibawa ke seluruh negara Asia dan negara kita juga terlibat berkali. Kita tidak tahu, dia menjadi penyembah syaitan. Dan jiwanya makin kacau. Tidak ada ketenteraman. Dalam masa itu, dia ada anak seorang, lelaki. Anaknya membunuh diri. Bila anaknya membunuh diri, dia termenung panjang, apakah maksud kehidupan ini? Anak yang masih remaja, tidak sempat mengalami kehidupan yang lanjut, telah membunuh diri. Dan membunuh diri inilah sebagai satu kebahagiaan bagi mereka yang terdesak. Dia mencari, apa maksud kehidupan? Bila anaknya meninggal dunia kerana membunuh diri, dia tidak dapat meneruskan urusan hariannya. Dia termenung mencari dirinya sendiri. Dan ketika anaknya mati, dia menceritakan tentang kesedihan dirinya. Apa maksud kehidupan? Dia ada harta segala-galanya. Namanya dikenali, tetapi anak yang menjadi cahaya matanya tidak ada lagi. Dia merasakan tidak ada guna untuk hidup. Apakah dia juga berniat untuk melakukan perkara yang sama? Dia kata tidak. Ibu-ibu jangan melakukan perkara yang dilakukan oleh anak saya. Dia pesan pada ibu seluruh dunia. Dan ketika inilah dia mencari dirinya. Rupa-rupanya jiwanya hilang lama. Dia tidak tahu bahawa dia jiwa dari mana. Dia mencari tentang jiwanya hilang. Al-Bahth Anin Nas. Ini yang dikeluarkan oleh Berita Arab. Orang Arab cukup banyak mengkajinya. Dan dia mencari dirinya hilang. Apa maksud kehidupan? Dan akhirnya dia temui dengan Islam terakhir sekali. Islam is the truth. Ini pengalaman orang yang mengkaji sepanjang hayatnya. Dan dia meninggal hanyalah usianya dalam 50-an. Dan dia menjadi pendakwah yang gigih. Dia telah menjalankan tugas dakwah di Eropah, khususnya di England, di UK, dan juga di Amerika. Barangkali sebahagian daripada pengikut-pengikutnya adalah peminatnya juga mengikuti langkahnya, tetapi tidak ada data yang untuk kita bincangkan. Dia mengatakan, menceritakan pengalaman dia tentang apakah yang dilakukan oleh orang kulit putih terhadap orang Islam. Dia menggambarkan selama ini, dia bersama kulit putih menghina Islam. Tetapi mulai ini, saya tidak akan bersama dengan kulit putih lagi. Dia kulit putih, tuan-tuan. Sebab bukan kulit putih yang dimaksudkan, tetapi mereka menzalimi orang Islam. Dan pengikutnya juga mengkritik apa yang ditulis. Dan akhirnya dia meninggal dunia, tuan-tuan. Ini gambar lamanya, sengaja saya bawa gambar-gambar lamanya. Ketika usianya barulah 56 tahun, 2 bulan lepas. Belum sampai 2 bulan lagi.
Dan inilah satu ikon yang untuk kita kenang ataupun kita ambil tibar secara orang barat mencari kebahagiaan yang mereka tidak akan temui. Dia duduk di kematiannya berada di sini. Dan sampai sekarang, polis masih lagi mencari sebab kematiannya. Yang tidak dirilis kepada publik apakah sebenarnya yang berlaku. Sebab mereka yang memeluk Islam menemui nasib yang cukup malang. Termasuklah tokoh-tokoh seperti tokoh-tokoh yang sebelum ini, Michael Jackson. Dan dia juga kita tidak tahu secara sepenuhnya, tetapi sebab kematiannya disembunyikan. Sampai hari ini kita tidak tahu apakah sebab kematiannya. Dan dia mengatakan bahawa apabila dia meninggal dunia di Ireland, dia berpesan sekiranya dia meninggal, kebumikan dia dalam pokok Islam. Tetapi keluarganya tidak ingin membenarkan dia dikebumikan di pokok Islam. Terjadi pertelikahan ketika itu. Hari kematiannya terlalu pertelikahan. Dan Presiden Islam cuba merungkaikan. Mencari jalan tengah. Dia akan disemadikan dengan cara Islam. Tetapi keluarganya dipersilakan untuk datang. Keluarganya tidak ada halang untuk datang untuk melihat jenazah. Sebab orang barat, mereka tidak benarkan jenazah keluarga mereka dilawati orang lain. Ketika saya belajar, anak profesor saya meninggal dunia, usianya 25 tahun. Saya ingat seperti budaya kita ingin melawat. Tidak boleh. Budaya mereka tidak dibenarkan. Tetapi dalam konteks kematian di O'Connor, dibenarkan untuk seluruh keluarganya. Bukan saja keluarga saja. Seluruh peminatnya boleh melihat wajahnya. Dan boleh melawat di perkuburannya. Dan subhanallah tuan-tuan. Pada hari itu kita lihat hari kematiannya dan hari perkuburannya penuh di kota raya. Manusia yang beribu datang. Bukan saja umat Islam. Tetapi orang pakai Islam. Yang masih menyanjunginya tentang lagu-lagu yang dia sampaikan. Bukan kerana Islamnya, tetapi kerana peminat mereka sangat ramai di dunia. Kita lihat gambar-gambar yang berlaku hari itu. Sangat luar biasa. Dia telah dikebumikan secara Islam. Dan inilah akhir penghargaan hidup seorang yang mencari. Sepanjang jalan. Seolah-olah dia adalah keluarga diraja. Ketika jenazahnya dibawa ke kuburan di sepanjang jalan. Termasuk Perdana Menteri Irish. Perdana Menteri Ireland berdiri sama ramai untuk melihat jenazah yang terakhir. Menggambarkan betapa pentingnya kepada Islam dan bukan Islam. Takdir ilahi sekiranya dia Allah lanjutkan. Barangkali dia boleh membawa ramai orang pakai Islam ke Islam. Wallahu a'lam. Dan itulah yang kita jangkakan. Inilah perbandingan ketika hari pengumumannya dilalui lebih daripada keluarga diraja. Dia baru 5 tahun berislam, yang bukan Islam, kebanyakan bukan Islam yang beratur di sepanjang perjalanan daripada rumahnya ke tempat daripada pusat Islam ke perkuburan. Dan dilawati sampai hari ini. Telah 2 bulan, tak pernah kosong tempat pengumumannya. Peminat-peminatnya datang seluruh dunia. Daripada Amerika datang. Jadi siapa dia sebenarnya? Dia sudah menjadi pendakwah Islam. Tetapi dia masih dikenal sebagai penghibur. Penghibur pada dunia. Lagunya masih dendang sampai hari ini. Dan tuan-tuan, husnul khatimah. Untuk penghibur yang penuh keterbersih ini. Dia menjadi sumber berita ke dalam semua media barat satu masa dulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa mal hayatun illa labun walah. Wala daru akhiru khairul ladzina yattaqun afala ta'qilun. Surah Al-Azim Al-An'am. Dan kehidupan dunia ini hanyalah laibun, main-main. Walahun, gurau senda. Dan sesungguhnya negara akhiratlah lebih baik bagi mereka yang bertakwa. Afala ta'qilun. Kenapa kamu tidak berfikir? Hidup ini seperti main-main. Belajar main-main. Bekerja main-main. Sebab kehidupan hakiki di akhirat. Main pun main-main. Itulah yang dapat kita gambarkan. Dan dikatakan dalam tafsir juga demikian. Wa mal hayatun fi ghalib ahwaliha illa ghurur wa batil. Kebanyakan manusia hidup dalam kaum ini
di dalam penipuan dan kebatilan. Wal amal salih lidarul akhirah khairul ladzina yakhshawnallaha. Dan beribadah untuk hari akhirat itulah yang terbaik bagi mereka yang takut kepada Allah. Inilah yang digambarkan rupa-rupanya sebahagian besar manusia yang bukan Islam, tentulah mereka hidup main-main. Dan alangkah malang sekiranya umat Islam juga mengambil cara hidup yang sama. Sedangkan kita ada agama yang hanif. Tuan-tuan yang saya hormati, orang tanya dia, apakah kemasyhuran ini memberi kebahagiaan pada anda selepas umat Islam? Apakah kemasyhuran anda? Nama anda disebut oleh seluruh dunia. Apakah anda bahagia? Ketika dia berislam, dia kata saya bahagia. Tetapi sekarang, bila saya masuk Islam, dia kata itulah satu kecelakaan. Kecelakaan. Menjadi orang terkenal itu celaka. Punya wajah yang cantik, kecelakaan. Dia panggil curse. Dan orang tanya, ini senarai lagunya yang hit di dunia. Daripada Australia sampai ke Alaska. Seluruh pemuda nyanyi. Negara kita juga. Tuan-tuan lihat lagunya yang terkenal, Nothing Compares to You. Dan dalam komen, bila saya keluarkan tajuk ini juga, ada yang komen tu nak tahu tentang lagu ini. Sebab dia peminat lagu Nothing Compares to You. Tetapi itulah kehidupan barat, tuan-tuan. Dan dia masih menyanyi ketika dia menjadi padri Kristian. Dan lagunya memenangi Grammy Awards sebagai simbol lagu terbaik dunia. Tidak mudah, dia menang 3 kali tak silap saya. Grammy Award, yang inilah kemuncak dalam hiburan di Eropah. Dunia sebenarnya. Dan dia mengatakan, fame is a curse. Kemasyhuran itu ialah satu laknat. Satu perkara yang terlaknat. It was the worst phase of my life. Saya terkenal itu perkara yang paling buruk dalam hidup saya. Wish I thank God, I'll never have to go through again. Saya tidak mungkin untuk kembali kepada terkenal. Terkenal ini adalah satu malapetaka. Curse, laknat. Orang yang terkenal bila tua, dia akan derita. Orang yang cantik, wajahnya, kecantikan hanyalah setepis kulit bawang. Bila kulit telah kecut, wajah telah tidak cantik dan dia sangat derita. Rupa-rupanya, artis-artis yang cantik, ketika mudanya, ketika tuanya sangat menderita. Dia masih melihat gambarnya masa muda. Dan apabila dia diberikan petunjuk, ditanya apabila dia mendapat petunjuk, dia kata, fame is a curse. Kemasyhuran adalah satu malapetaka. Tuan-tuan yang semati, bagaimanakah Islam melihat kebahagiaan? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man amila shalihan min dzakarin aw unsa wa mu'minun fanuhyihi hayatan thayyibah. Wa lanjazannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Inilah rumus kebahagiaan untuk Islam. Barang siapa yang beramal soleh, lelaki atau wanita, sedangkan dia beriman pada Allah. Beramal soleh, beriman pada Allah, dan pasti Allah berikan kehidupan yang bahagia padanya. Bagi seorang Islam, bukan kemasyhuran, bukan kekayaan, bukan kelebihan, pangkat dan sebagainya, tetapi siapa yang beramal soleh dan beriman, maka Allah berikan kehidupan. Fanuhyihi hayatan thayyibah. Kehidupan yang sejahtera, kehidupan yang baik, kehidupan yang bahagia. Dan Allah akan berikan ganjarannya di akhirat nanti lebih baik daripada apa yang dia lakukan di atas muka bumi. Dan kebahagiaan kita ialah sebab amalan soleh kita akan bahagia. Siapa yang melakukan dosa, dia akan derita, pasti. Siapa yang lakukan dosa, dia akan derita, pasti. Tuan-tuan yang semati, inilah kebahagiaan dari Islam dan inilah kebahagiaan yang tidak dapat dicapai oleh orang Barat. Umat Islam, kalau kita tidak bahagia, tuan-tuan, sayang. Sebab rencah kebahagiaan dengan kita. Tetapi siapa yang berpaling? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man arda an zikri, wa an arda an zikri fa innahu ma'isyatan dhanka wa nasuhu yaumal qiyamati a'ma. Shadaqallahu azim. Barang siapa yang berpaling daripada mengatakan aku, kata Allah, barang siapa yang paling daripada berzikir padaku, maka sesungguhnya dia akan melalui kehidupan yang sukar. Dan dibangkitkan hari kiamat nanti dalam keadaan buta. Siapa yang berpaling daripada Allah, berpaling daripada hidayah Allah, dia akan mengalami hidup yang sukar. Di dunia ataupun dalam kubur. Sebab
para pesatria kata ayat ini ditujukan bagi mereka yang berada dalam kubur. Kehidupannya sangat sukar. Siapa berpaling kepada Allah, dan dia akan mengerti kehidupan yang sangat sukar dunia dan akhirat. Dan kita umat Islam sudah ada rencah yang indah. Kalau kita tidak bahagia, tuan-tuan, kita tidak akan temui kebahagiaan tempat lain. Dan kita lihat orang lain, umpamanya Sandra Brown, dia sangat terkenal satu masa dulu. Orang yang cantik, sekarang tak cantik langsung. Kecantikan jugalah curse. Kecantikan ialah malapetaka. Sebab orang yang cantik waktu muda, waktu tua, dia sangat-sangat derita. Kita baru tahu. Kita ingat orang cantik ini bahagia. Tak. Bila sudah tua, sangat derita. Dan begitu juga dengan orang yang terkenal. Berakhir dengan penderitaan. Diakui oleh orang barat yang dia tidak temui kebenaran, tuan-tuan. Tak silap saya, dia berakhir dengan membunuh diri. Dan kita lihat, inilah tokoh-tokoh yang cantik satu masa dulu. Wealth, beauty, fame. Kekayaan, kecantikan, kemasyhuran ialah perkara yang sama, perkara yang akan berlalu, dan yang tinggal adalah penyesalan. Being beautiful can be a curse. Sama. Setiap seniwati yang terkenal merasakan akhir hayatnya, kecantikan adalah malapetaka, laknat, satu benda yang curse. Tengoklah sesiapa saja, saya bawa contoh. Semuanya mengatakan itu malapetaka. Pangkat, terkenal, kaya juga curse. Kekayaan sekiranya kita bawa ke akhirat, dia akan bawa kebahagiaan. Tetapi sekiranya salah cara, maka dia bawa penderitaan. Bunuh diri. Bunuh diri ialah simbol penderitaan yang paling dahsyat. Hari ini, dunia mengeluarkan satu senarai indeks kebahagiaan. Happiness Index. Dia senaraikan negara paling bahagia dunia ialah negara Finland. Dan di Finland hidupnya sangat-sangat bahagia mengikut mereka. Tetapi Finland adalah negara yang paling banyak bunuh diri. Dari segi kita, mereka adalah negara yang paling derita. Terbalik rupa-rupanya. Yang mereka sebut bahagia, kita sebut derita. Denmark, negara kedua bahagia dunia, ialah negara yang paling derita. Sebab yang paling banyak bunuh diri ialah Finland, Denmark. Di mana kebahagiaan sebenarnya? Rupa-rupanya, mereka katakan Malaysia tempat 77, 79. Kita tidak bahagialah. Daripada 150, Malaysia 79. Derita tidak, bahagia atau tidak. Muzabzabin. Muzabzabin nabaina zalik. La ilaha ula wa la ilaha ula. Singapura 25. Sangat bahagia. Tetapi kita tanya orang Singapura, kami derita. Hidup kami sangat-sangat mencengkam. Bahkan Perdana Menteri mereka, bekas Perdana Menteri mereka, Lee Kuan Yew mengatakan, orang sangka saya adalah orang yang paling bahagia sebab saya mengeluarkan Singapura daripada third world kepada first world. Negara ketiga ke negara pertama dengan maju. Tetapi saya derita. Sebab saya takut mati. Kata Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew kata, saya takut mati. Saya semakin derita. Kawan saya, Tengku Abdul Rahman, kawan saya. Dia kata, Lee, kalau kamu mati, kamu masuk neraka. Saya takut. Saya takut saya mati. Sebab semua orang kata, orang kafir semua masuk neraka. Saya takut. Dan dia sudah mati. Dia membawa penderitaan. Dan orang Singapura, tuan-tuan, apabila usia sudah 60 tahun ke atas, mereka mesti ada insurans untuk siap sakit. Untuk pergi hospital, orang kaya, bukan orang miskin. Bila penyakit bertipa-tipa, mereka ambil jalan sikat. Saya tak bawa statistik pembunuhan. Orang yang 70 tahun ke atas, banyak yang terlibat dengan pembunuhan diri. Maksudnya mereka derita. Mereka negara pertama dunia. Kita negara ketiga. Asalnya mereka ketiga juga. Tuan-tuan, yang bunuh diri, kita lihat. Orang yang terkenal di Eropah, mereka yang dipuja oleh peminat mereka, dan mereka lah orang yang derita. Tengok, Marilyn Monroe, dikejar oleh seluruh lelaki ketika itu, termasuk presiden mereka. Berakhir dengan membunuh diri. Simbol penderitaan yang abadi. Dia terkenal, dia cantik,
dia kaya, dia ada segala-gala, tetapi dia ketika kematiannya, dia makan pil kematian. Elvis Presley, sangat-sangat terkenal. Usia masih muda. Dia ada segala-gala dan dia juga mengakhirkan riwayat hidupnya dengan bunuh diri. Dan kita boleh teruskan senarai ini. Mereka yang Bruce Lee masih top dunia ketika dia mati, ketika dia membunuh diri, ketika dia paling terkenal, menjadi ikon dunia ketika itu. Dan dia berakhir nyawanya ketika dia berada di atas. Di mana kebahagiaan sebenarnya? Tuan-tuan yang semati. Ini senarai seniwati ataupun pelakon perempuan yang membunuh diri. Yang ramai sekali Korea. Di Korea, kawan saya tersebut, ketika dia belajar di Universiti Hancock, sudah 3 pembunuhan diri depan mata dia. Orang yang tidak ada pegangan jiwa yang kosong, mereka dapat melakukan segala-galanya yang di luar batasan akal manusia. Rupa-rupanya mereka adalah orang derita. Negara kaya tetapi derita jiwa mereka. Dan janganlah kita dua-dua derita. Marilah kita baiki jiwa kita. Mudah-mudahan kita bahagia walaupun kita tidak sekaya mereka. Tuan-tuan, kita tengok yang lebih baru. Ada wajah yang tuan lihat terkenal dalam televisyen, baru bunuh diri. Mereka tidak puas hidup. Mereka derita dalam kehidupan mereka. Semakin tua, semakin derita. Sepatutnya kita umat Islam, semakin kita tua, semakin bahagia. Sebab kita semakin banyak buat jasa kepada masyarakat. Keluarga kita semakin ramai. Dan anak-anak, cucu-cucu yang berbahagia. Yang soleh dan solehah. Sepatutnya semakin tua, kita semakin bahagia. Dan kita akan menemui Allah dan kebahagiaan hakiki di akhirat nanti. Tetapi kalau kita juga sampai seperti mereka, maka sayang Islam yang kita bawa. Dan tuan-tuan, kita kembali kepada tokoh yang kita bicara ini. Ketika dia belum Islam, dia kata, rupa-rupanya kita hidup dalam sistem yang sakit mental. Kita hidup dalam masyarakat yang kaya raya tetapi jiwa sakit. Tuan-tuan, setiap tahun ada satu hari mental diisytiharkan oleh Bangsa Bersatu. Sebab orang Eropah sangat derita. Yang paling derita, yang bunuh diri, Amerika. Ya kita sangka mereka negara bahagia. Rupa-rupa mereka derita. Penyakit STD mereka sudah melempah ke seluruh mereka. STD adalah Sexual Transmitted Disease. Yang dikaitkan dengan LGBT. Amalan songsang, luar tabi'i. Menyebabkan penyakit yang tidak boleh dirawat lagi. Amerika negara yang paling banyak STD. Rupa-rupanya mereka negara yang paling derita. Tuan-tuan, kalau kita jadi benchmark kepada mereka, maka kita juga akan melalui jalan sama, derita. Mari kita lihat apakah yang harus kita lakukan pada belajar kita. Depression. Sakit jiwa. Hospital sakit jiwa semakin bertambah. Dengan segala masyarakat, segala masalah harian kita, tanpa ada zikir dan iman, takwa, kita akan terlibat dengan perkara yang di sini. Mental disorder, depression. Tuan-tuan yang terlibat dengan psikiatri lebih tahu pada saya. Bagaimanakah mereka yang hebat-hebat? Sakit jiwa. Seorang kawan, tuan-tuan, ketika di universiti, dia pangkat besar. Dia pencen. Duduk sikit pada saya. Bila masuk ke rumah, tak boleh buat apa-apa. Dia pakai baju, dia pakai kot, dia pakai tie. Dia pergi balik ke pejabat dia. Nak parking kereta, orang lain dah parking. Tempat tu tempat dia dulu. Dia balik semula ke rumah dia. Sakit jiwa. Ini berlaku kepada kawan kita. Sebab dia tidak bersedia untuk dalam keadaan tersebut. Nama paling tinggi, kekayaan, pangkat, tidak bersedia untuk menjadi orang biasa. Dan ini penyakit berlaku kepada Eropah. Kepada dunia. Mental, inilah yang paling dahsyat sekarang. Eropah adalah negara derita. Kalau kita negara Islam juga derita, tuan-tuan, apakah kelebihan Islam yang kita bawa? Dalam konteks ini, setiap 10 Oktober, dunia mengisytiharkan beberapa tahun lepas World Mental Health Day. Hari Kesihatan Mental Dunia. Menunjukkan bahawa
dunia menghadapi masalah besar. Bukan negara Islam, negara bukan Islam. Yang mereka letakkan paling bahagia. Lebih-lebih lagi, mereka letakkan Israel negara ketiga paling bahagia dunia. Subhanallah. Mereka membunuh Islam dan mereka bahagia. Mereka perli kita. Mereka permain-mainkan kita. Negara kita 79, tepat ke 79. Dan mereka ajar dalam televisi mereka, kalau kita derita, kita ada depress, kita, ini cara dia. Pergi makan, pergi bersia-sia, pergi jumpa kawan, minum banyak-banyak, tengok wayang, semuanya membawa kecelakaan. Cara kita tidak sama dengan mereka. Dan sekiranya, man a'dha'an zikri fa'innahu ma'isyatan dhanka. Siapa yang berpaling pada zikir pada aku, kata Allah, mereka akan hidup dalam kehidupan derita. Kalau kita menuju kepada kebahagiaan hakiki akhirat, jalan yang kita lalui adalah jalan bahagia. Sekiranya kita melalui jalan yang derita akhirat, maka jalan dunia, jalannya derita. Tuan-tuan semati. Barat mengatakan, kalau kita depres, mari kita bergembira di kelab malam. Tetapi, apabila selesai kelab, jiwa makin menderita. Ini dilakukan oleh ekonomis. Ekonomis mengatakan setiap kali dia derita, dia pergi ke sini. Dan dia balik lebih derita. Dia minum banyak-banyak dan dia derita. Dia ajar di Eropah. Bahkan dalam sekretari kita juga. Jangan-jangan doktor kita juga belajar ini. Supaya kita lepaskan perasaan kita. Menjerit sekuatnya. Ini cara barat. Ada seorang kawan saya sebut nama dia, Profesor Dr. Malik. Dia pakar sekretari Kota Baru. Saya tanya dia, apakah yang doktor gunakan untuk merawat orang yang sakit jiwa? Dia kata, buku tebal-tebal saya belajar dari mereka, saya tinggal semua. Habis doktor guna apa? Saya guna buku Imam Ghazali. Buku Imam Ghazali, kitab Al-Qalbu, kitab Qalbu Imam Ghazali, itu dah saya baca, itulah saya rawat. Kitab saya baca bertebal-tebal di Amerika, saya tinggal semua. Tak sesuai untuk rawatkan di sini. Sedangkan doktor kita di setiap hospital kita menggunakan ilmu barat untuk rawat orang sakit. Lagi sakit. Ini cara mereka. Lagi sakit. Kalau ada doktor di sini, maaf saya minta maaf. Lebih lagi doktor sekretari. Kalau kita ikut cara barat, lagi derita pesakit kita. Kadang-kadang doktor berderita juga. Tuan-tuan semati. Minum. Mereka adakan Oktoberfest sebagai pesta untuk bahagia. Tetapi semakin derita. Selepas peristiwa Oktoberfest, bulan Oktober, mereka adakan pesta minum arak. Maka jenayah seks berlaku di tempat itu sendiri. Tempat yang pertama melakukan Oktoberfest dalam minum arak ini ialah Munich. Munich adalah bandar yang paling banyak jenayah selepas setiap kali peristiwa ini. Tiba-tiba kita nak bawa ke Malaysia, subhanallah. Dibicar dalam parlimen. 2-3 tahun lepas. Dan mereka bergembira dengan minum arak. Dan mereka sangka ini kebahagiaan. Tetapi, punca penderitaan yang sangat hebat. Ini alkohol, membunuh dunia. Senarai data yang dikeluarkan di sini. Mereka yang mabuk, langgar semua orang. Kita katakan, minum arak, kebebasan untuk bukan Islam. Bila dia mabuk, dia langgar orang bukan Islam, dia langgar orang Islam. Tadi kita kata hak dia. Sekarang hak dia untuk langgar orang bukan Islam. Ini yang berlaku, tuan-tuan. Alkohol. Death by country. Tuan-tuan lihat senarai yang paling tinggi. Dan inilah yang disebut oleh O'Connor. O'Connor mencari kebahagiaan tetapi dia buntu. Setiap dia cari kebahagiaan, dia berakhir dengan penderitaan. Dan Allah tunjukkan Islam sebagai jalan terakhir. Islam is the truth. Dia tenang. 5 tahun, akhir hidupnya dalam ketenangan. Dan itulah pilihan terakhir. Dan dia berterima kasih kepada guru mentornya, yaitu Syekh yang menjadi Presiden Persatuan Islam di Ireland. Dan dia sangat rapat dengan Persatuan Islam Ireland dan dia menyumbang dalam dakwah di Ireland. Ireland telah muncul, masjid yang banyak telah dibina. Gereja-gereja yang ditinggalkan, kita beli dan kita jadikan masjid. Dan yang terakhir, anak kawan saya balik dari Dublin, mengatakan mereka baru saja beli sebuah gereja dengan wang daripada negara Arab dan mereka tukar menjadi masjid. Alhamdulillah. Islam berkembang tidak dapat disekat lagi. Di tengah-tengah negara yang
anti agama ini. Islam telah berkembang. Dan cukup menarik, O'Connor mengatakan, saya sangka orang Islam ini orang yang jahat sebagaimana digambarkan. Tetapi sebenarnya tidak. Mereka adalah lovely people. Muslims are very tender and very loving people. Sebenarnya, kita tidak kenal Islamnya sebenarnya. Yang kita kenal Islam daripada media barat yang memang tugas mereka untuk distortion tentang Islam yang benar. Dan dia menulis, dan ada kawannya menulis respon kepada apa yang dipegang oleh O'Connor. Dan dia mengatakan bahawa diakui O'Connor ini seorang yang hatinya lembut dan sangat suka mendengar azan dan sebagainya. Dan kita barangkali sebagai panduan kita umat Islam, tuan-tuan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. I'lamu annamal hayatu dunya la'ibun wa lahun. Wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takatsum fil amwal wal aulad. Ketahuilah hanya saja kehidupan dunia ini la'ibun, main-main. Wa lahun, sendiwara. Wa zinatun, perhiasan. Wa tafakhurun, berbangga-bangga. Wa tafakhurun bainakum, dan berbangga di antara kamu. Wa takatsum fil amwal wal aulad, dan berbanyak-banyak, berbangga dengan banyaknya harta benda dan anak pinak. Kama salil ghasin ajabal kufar. Kama salil ghasin ajabal kufar namatuhu. Summa yahiju fatarah musfarra. Summa yakunu hutaba. Seperti hujannya turun, menumbuhkan pohon-pohon yang segar, yang menakjubkan penanamnya. Tetapi pohon ini akan mati, hancur. Fatarah musfarra. Kamu lihat dia hancur, kuning. Summa takun hutama, dan dia akan terbang ke udara sebagai perkara yang hancur. Daripada pohon yang hijau, mengembirakan, tetapi akhirnya dia mati. Itulah dunia. Allah mengatakan di dunia, wa fil akhirati azabun syadid. Di akhirat nanti dia akan berdepan dengan azab yang pedih. Tetapi Allah mengatakan, di akhirat juga ada wa maratu minallahi ridwan. Ada pengampunan daripada Allah dan ada keredaan Allah. Ada azab, ada keredaan. Dua-dua boleh kita pilih. Dan umat Islam memilih maghfirah dan juga ridwan minallah. Wa mal hayatun illa mata'ul ghurur. Dan hanya salah kehidupan dunia ini sebagai kesenangan yang menipu. Allah menyebut kesenangan yang menipu, kalau tidak kena kaya, kita akan terperangkap sebagaimana terperangkapnya Eropah dengan perkara tersebut. Kita lihat, alhamdulillah, seorang demi seorang telah meluk Islam di Eropah. Yang terkenal dan tidak terkenal, mereka meluk Islam, antaranya lah Yibon ini, yang tugasnya untuk memburukkan Islam. Ditangkap oleh Taliban dan dia membawa mesej Taliban adalah orang yang paling jahat dunia. Dan propaganda ini berjalan ke seluruh dunia termasuk Malaysia. Bila sebab Taliban jahat, dia ditangkap oleh Taliban sebab dia menyamar sebagai seorang Islam. Dia pakai jubah, pakai abaya Islam, tetapi dia sebagai jurnalis untuk memburukkan Islam. Ditangkap oleh Taliban, dibebaskan Taliban, dan dia meluk Islam. Orang tanya dia, apakah kejahatan Taliban yang disaksikan oleh Yibon? Dia kata, orang yang paling baik di atas muka bumi yang saya temui ialah Taliban. Mereka adalah golongan miskin. Saya diberikan penghormatan dalam rumah mereka yang terbaik daripada saya, biliknya. Mereka memasak roti, dan bila sebaik saja masak, roti yang pertama dihantar pada saya. Saya makan, yang lebih saya mereka berebut makan. Inilah orang terbaik yang pernah saya temui. Taliban. Yang tuan-tuan sangka Taliban lah jahat. Saya saksikan, itulah orang terbaik yang saya temui. Ini pengakuan orang yang ditangkap oleh Taliban. Namanya Gibbon Redley, yang sangat aktif di UK sekarang. Berdakwah, dia datang Kuala Lumpur 3-4 kali dah. Kalau tuan tidak pernah jumpa, muslimat tak pernah jumpa, sayang. Dia datang ke banyak kali. Untuk sampaikan Islam kepada orang Islam. Dan antaranya ialah Eli Cooper ini, yang mengatakan bahawa keindahan yang sepatutnya kita ikut seluruhnya ialah akhlak yang dibawa oleh Islam. Itulah yang terbaik untuk dijadikan sebagai model dunia, ialah akhlak yang dibina oleh Islam. Kalau kita umat Islam tidak dapat melihat, mu'alaf yang baru saja umat Islam dapat melihatnya, sayang sama sekali. Itulah pengajaran yang kita ambil. Mereka daripada seluruh dunia, lebih lagi wanita. Dan mereka lah golongan yang paling ramai umat Islam di Eropah ataupun di Timur. Di Timur, di Barat. Dan masing-masing, we bear witness. Tidaklah la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah.
Tuan-tuan, daripada China sampailah ke Korea, Islam pilihan kami. Islam pilihan kami, inilah yang dapat kita saksikan dalam perkembangan ini. Dan kita kembali kepada O'Connor, dan dia sebut berkali-kali, ayat ulul albab itulah yang menikam hati dan perasaannya. Dia merasakan bahawa itulah yang menjadi inspirasi sepanjang hayatnya. Surah Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Itulah yang memberikan ayat inilah yang benar-benar menikam hatinya. Tuan-tuan, saya ikhlas. Inilah juga ayat menikam hati saya sejak saya masih muda lagi. Ayat yang sama menikam hati saya. Sampai sekarang. Ayat ini sangat menikam hati saya. Dan memberi inspirasi melihat keagungan ciptaan Allah. Dengan keindahan ciptaan Allah. Ayat-ayat kauniyah. Dan setiap yang teratur mesti ada pengaturnya. Ini perkara yang paling basic. Yang kita harus ajar pada pelajar kita. Bagaimanakah mereka barat saintis yang mengaji tentang cakrawala yang besar. Langit yang mega. Tiba-tiba mereka mengatakan, there is no God. Sayang sama sekali. Perkara yang paling asas, tidak ada yang tersusun, kecuali ada penyusun. Dan alam semesta yang tersusun, mesti ada penciptanya. Sebab, nothing cannot create something. Itulah yang menjadi inspirasi padanya. Alam semesta yang begitu mega, dan kita berada sebahagian daripada kosmos. Dan kita tidak dapat melihat di manakah kita berada di sini. Matahari tak dapat lihat dalam skema ini. Apatah lagi bumi. Apatah lagi kita. Dan kita hilang dalam kosmos ilahi. Dan betapa kecil dirinya. Semakin lama kita pelajari. Dan kalimah yang berakhir. Subhanallah. Itu saja. Setiap ilmu yang kita ajar kepada pelajar kita harus berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka qina adzabannar. Itulah dan subhanallah sebagai kata akhir. Dan O'Connor mengatakan orang Kristian, orang Yahudi, Taurat, kitab yang diturunkan kepada para nabi, maka Al-Quranlah sebagai penutupnya. Dan sayang kalau orang Eropah tidak dapat kenal Al-Quran sebagai penutup kepada seluruh anbiya, penutup pada seluruh kitab. Dan oleh sebab itu dia mendapat lebih daripada apa yang kita dapat kadang-kadang. Dan barangkali itulah kesimpulan kepada tokoh yang besar ini. Dan ayat yang juga menyentuh dia ialah surah dalam surah Asy-Syura, a'udzu minasyaitonir rajim. Salakum minad din ma wasa bihi nuha walladzi auhayna ilaika wa ma wasana bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an akum din wa la tafarraqu bih. Inilah yang disyaratkan kepada kamu daripada agama, apa yang telah diwasiatkan kepada Nuh dan kepada yang kami wasiatkan kepada Ibrahim, kepada Musa dan kepada Isa AS, an aqimuddin, supaya kamu tegakkan agama, wala tafarraqu bih, dan janganlah kamu berpecah dalam menegakkan agama. Itulah yang juga memberikan hidayah, memberikan petunjuk kepada tokoh perjalanan kita. Mudah-mudahan kita juga mengambil sebahagian daripada hidup mereka, kehidupan al-barat, untuk kita menjadi renungan bagi kita umat Islam yang sudah Islam ini. Mudah-mudahan kita mendapat faedah daripada perjalanan ini. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih wassalamu.